Dan mereka yang ramai-ramai ni orang beriman belakang, tapi mereka ada dosa. Tolonglah sampaikan dosa, keampunan dosa dia kepada Nabi Muhammad SAW. Suruh Habib Nuh tu sampai ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu akan doa kepada Allah. Saya ada WhatsApp tu, doa dia tu, dalam tafsir sunnah. Dan Allah Akbar. Tolong akan doa ni kepada Nabi, supaya Nabi sampai kepada Allah. Ini berat pada Kristian dia ni. Dia punjuk kubur ni. Baca di kubur. Ya Syekh tu, dua malam lepas masuk dia TV. Allah. 500,000 ke apa bayar baru ni. Allah. Bayar masa di masjid apa di stadium Bukit Jalil. Jalil. 500 bagai 500,000 bayar dia. 3 juta ke dia belanja. Kalau tak apa malah tadi pula naik yang kedua. Allahu Akbar. Allah saya kata sudah dalam kamu ni. Jadi tempat macam tempat glamour lah. Allahu Akbar. Nah. Apa duit apa nama ni ni yang akam dia puja kubur Syekh Suhaimi. Kita kata sesat majlis ulamanya dia Johor ayat Melaka pula kata kubur besar di pulau besar tu kubur sultan apa benda tau wali apa benda tau dia tiap tahu majlis ulama Melaka kubur kan benar-benar atas kubur tu kerana sesat. Ini Syekh mari sendiri. Syekh penunggu kubur, penunggu kubur sendiri. Syekh ada lagi ni. Masuk mengajar di masjid-masjid ni. Allah gelak sungguh dah. Saya pun jadi naik heran saya. Tak nampak ni. Syaitan buat ni fazayyanu lahu syaitan. Syaitan lah menghiasi benda ni nampak molek. Pasal dia kan dengan janggut semua. Nah handsome dia tak kalah. Eh, penjahat-penjahat ni pun dia masuk cakap dia lembut ramai lagi. Awak ingat padri tu cakap udah lah. Padri-padri tu Tok Sami tu semua cakap ni semua budi pekerti bukan main baik lah kau ni. Tak cah budi pekerti baik bukan ada. Allah wah, tak sampai-sampai ni. Nah kata Habib dia cakap dengan anak murid saya di Ipoh, di Kuala Lumpur. Sore Habib dia kata kita wala macam mana-mana pun Nabi tak pernah hajar pada kita berdoa ni direct pada Allah. Ha, dia kata tak pernah hajar anak. Saya macam mana tetap akan melalui perantara Nabi kita. Dia kata wama arsalna bikum, kami terhadap apa yang kamu bihi wama arsalna bihi, apa yang kami apa yang kamu diutuskan dengannya kafirun kami engkau tu ayat. Nah okey, jadi cerita sini ialah cerita berkenaan dengan ayat. Ayat sini ialah mukjizat. Hurai mukjizat. Mukjizat Nabi, jadi sini Tuhan kata Nabi tak boleh buat mukjizat. Tak boleh buat mukjizat, tak boleh buat. Jadi mukjizat ni, mukjizat ni ialah kepada nabi-nabi. Nabi-nabi dah ada. Nabi-nabi lagi rasul-rasul. Ada satu lagi dia panggil karamah. Karamah ni kepada wali-wali. Okey. Mukjizat kepada para nabi dan rasul, karamah kepada wali. Syarat bagi mukjizat, syarat. Ni kena tahu ni. Nak kata terpesong kita. Ni oleh kerana tanda guru Hurai ni menyebabkan kita terpesong dengan benda lain. Itu syarat dia. Syarat untuk mukjizat pertama sekali anugerah Allah. Syarat pertama. Dia ni anugerah Allah. Yang kedua,
perkara luar biasa. Mujizat ni perkara luar biasa. Contohnya Nabi keluar air tu jari dia, luar biasa. Tukar Nabi Musa belah laut, luar biasa lah. Benda luar biasa. Yang tiga, yang tiga tak berulang. Pada hari ini belah laut, esok belah laut, lusa tulak ke belah sungai, ni ke apa-apa, bukan Nabi Musa. Tak ada. Mana tidak berulang. Jadi Nabi pula keluar air ikut jari masa musim, masa dia musafir. Nah, jadi lain kali itu bila sahabat mari, tak ada air, ya Rasulullah ni biasa air ni, boleh buat keluar air sikit, buka air tu. Tak ada orang. Sekali Nabi belah bulan sekali, keluar air ikut jari sekali. Mujizat-mujizat Nabi ni sekali. Nah, tak berulang. Yang keempat, bukan kehendak. Ini penting ni, Allah nak tahu penting mana jasarah dia. Tidak, bukan kehendak Nabi. Dia nak buat, dia nak mujizat tu jadi mujizat, tidak. Benda tu anugerah Allah luar biasa, tak berulang, bukan kehendak Nabi. Lepas tu ada lagi empat basic lah, kepada Nabi dan para Rasul. Wali pula, wali pula syarat dia nya juga anugerah Allah. Dia mesti anugerah, bukan benda yang tu. Anugerah Allah, benda yang memang luar biasa, memang tidak berulang, memang bukan kehendak dia. Maknanya bukan kehendak tak berulang, maknanya tidak berlaku acak kali. Nah, akhirnya dia ada pula sumpah ya ni. Ini mujizat, atik pada mujizat dipanggil karamah. Karamah. Yang satu lagi nya ialah sihir. Ni sihir ni siapa saja. Ni sihir ni siapa saja boleh buat. Yang kelima sini. Tak boleh dipelajari, tak boleh belajar, tak boleh belajar. Untuk dapat mukjizat tu tak boleh belajar, untuk dapat karamah tak boleh belajar. Masa dia anu dulu, jadi wali pun gitu lah. Syarat dia tu benda ni tidak boleh belajar anugerah. Sehirnya pula siapa-siapa boleh. Dia lawai pada itu. Maknanya ni bukan anugerah ni. Tapi kira-kira anugerah Allah Ta'ala juga beri sihir ni pun. Kira-kiranya anugerah juga lah, kira-kira. Pasal kalau Tuhan tak nak suruh jadi, tak jadi juga. Luar biasa, memang luar biasa sihir. Berulang. Jawab dia nya yes ni. Boleh berulang. Lepas tu atas kehendak. Bila nak buat ni? Esok boleh? Lusa boleh? Lepas tu dipelajari. Ni masalah. Ni tak payah hot ni. Awak diingat? Itu boleh lah. Syarat untuk Nabi kita tahu dah. Tahu dah syarat bagi Nabi tu kan? Nabi lagi Rasul memang tak ada dah ni. Syarat bagi wali pula. Syarat untuk jadi wali. Syarat untuk jadi wali-wali ni, syarat dia mesti. Dia mesti wali ni, wali-wali adalah guru-guru. Maknanya dia tidak boleh tak mengajar sama-sama. Nabi kata, aku tinggal pada kamu dua perkara. Siapa dia pegang dua perkara ni tidak akan sesat sampai bila-bila. Iaitu Quran dan hadis. Bermaknanya wali-wali ni adalah guru-guru yang ngajar, yang tahu Quran dan hadis. Dia mesti tahu ni, basic dia. Dia paling sedikit sekali dia tahu ni, dua ni, supaya dia boleh ajar pada manusia. Kemudian untuk tujuannya untuk diajar pada manusia.
untuk diajar manusia. Nih, Quran dan hadis ini untuk diajar manusia. Kalau dia sembunyi, mengaku kekal. Mengaku kekal, sembunyi, tak mengajar. Ataupun tak beritahu sebahagia. Misalnya dalam Quran ini surah jihad itu dia tak ajar. Sampai dia mati tak ajar. Itu sembunyi, dia panggil. Jadi wali itu mesti guru, guru itu mesti tahu Quran dan hadis untuk diajar pada orang ramai. Nah, jadi wali ini bukan satu orang yang rambut panjang, ganggu apa semua, yang baju campak-camping, keluar daripada bukit, pakai tasbih itu dah. Ya, yang mana satu itu? Dia senyap. Pakai wap tasbih, mata kuyu. Okey, bukan. Dia mesti tahu Quran dan ajar. Baik. Sihir ini contoh bagi sihir. Contoh bagi mukjizat. Tahu dah. Contoh bagi karamah ini banyaklah. Kita tengok dalam buku-buku lah dah. Tetapi contoh bagi sihir. Sihir ini ialah anugerah luar biasa. Betul lah. Benda itu berulang memang. Contohnya ilmu kebal. Ilmu kebal. Contoh mudah. Ilmu kebal kan. Ambil pisau. Potongannya. Awak nak tengok? Mana atas kandang dia? Nak tengok? Boleh tunjukkan pula. Lepas tu, dia pergi tempat orang lain pula. Kenapa? Dia pun tak pergi tempat saya buat pertunjukkan petak pun. Eh, tak pergi. Nak tengok? Mana boleh buat pula. Boleh tengok. Nak tengok, boleh tengok. Ini masalah. Jadi, kebal tu, ialah syarat ni tak kena, bermakna boleh buat ulang. Lepas tu buat atas kahla, bukan? Lepas tu benda tu dipelajari. Jadi kebal lagi ilmu mengair ni. Sapu angin. Sapu angin tak sapu angin macam-macam lah. Kebal pedal kebal apa semua. Faham? Lagi apa dia lagi? Huk lebah. Nasrul hak apa sakti apa tu. Itu semua ialah jenis sihir lah. Bila tunjuk definasi ni mau nak apa? Tak. Ada tu buku di pantai sana tunjuk tupai dah tu. Dia tunjuk. Anak dia sekarang sedang belajar yang kecilnya, iaitu dia tunjuk kepada teacher. Training dengan teacher. Jatuh sungguh lah. 5,000 pelajar saja. Kerana karamah ni. Bukan karamah lah tunjuk. Acak kali. Ni tu pondok ni. Kau tepuk tangan keluar api. Nak belajar. Dia tunjukkan tu. Pegang pasir, keluar jadi lepok. Semua tu wirik-wirik tu. Adalah wirik sahih semua sekali. Yang silap tu, yang kebal tu silap. Waktu silap tu waktu. Kau selain pada tu. Risbu tu, dia panggil risbu. Haji pernah dengar? Isik pernah dengar? Lepas tu selain pada tu, wirik-wirik tarikat. Awak tak faham makni? Jadi Tuhan cerita dah kerajaan sikit ya? Dia kata sikit ya. Wa makana li rasulin. Dan tidak ada bagi mana-mana nabi rasul ajak dia di ayat untuk bawa datang mukjizat. Dia kata sikit-sikit ya. Bermakna kalau awak tak baca, tak tahu ni sihir ni. Jadi agak-agak awak ni ramai dah orang amal sihir ni. Oh, ramai. Siapa-siapa yang amal sihir syirik pada Allah. Siapa-siapa mengajar sihir, syirik pada Allah. Siapa-siapa berkawal dengan ahli sihir juga syirik pada Tuhan. Hati nabi. Boleh. Jadi, yang kelirunya sikit ayat. Dia kata ayat pula. Dia baca ni. Boleh. Ada dua jenis lah. Ini cerita sihir sikit lah kan. Penting ke tak ni? Penting. Baru tahu ni. Tak cerita ni kan? Macam mana
macam mana ustaz ni saya ni kena sihir ni, dia kata kan santau, dia kena santau. Yang santau tu waktu wirid khaf tu, santau tu mudah tahu tu pasal nama pun santau kita lalu dah sihir. Nah, waktu mudah faham tu ia pun ayat begini. Saya nak tanya dulu lah, saya nak tanya dulu, ada tak wirid-wirid yang diajar oleh siapa-siapa, baik lelaki, baik perempuan? Orang perempuan dia untuk fokus pada suami, yang lelaki pulaknya untuk fokus pada bininya. Apa dia? Baca ayat Quran, kemudian tiup kepada umum-umum, tiup kepada suami ke, isteri ke, atau bakal ke, dengan satunya, dengan satunya untuk tundukkan dia. Nak suruh tunduk, macam-macam tunduk ni. Guna ayat Quran, suruh tunduk. Iaitu dia, dia kosak dalam hati, dia fokus. Dia fokus di mana ni? Dia fokus di dahi ataupun di hati. Fokus. Iaitu dia sebut nama. Dia sebut nama kan. Kalau dia di rumah, dia sebut nama. Kalau tak sebut nama, Tuhan tahu juga. Pasal dia fokus rupa. Dia fokus pada rupa dia. Rupa kan tu. Tu saja. Guna baca fiqh, fokus pada muka, fokus pada mata, fokus pada hati. Buat saya. Dia sepatutnya baca pada fiqh, kemudian angkat doa. Tu yang beza tu. Dia nak suruh suami kita sayang kepada kita, angkat doa, baca pada fiqh, angkat doa. Beres lah, tak ada masalah apa tu. Baca kemudian, nak suruh balik ni. Ha, biasanya baca Yasin. Sebut nama. Dia pergi jumpa. Ni saya dengar, dengar ni saya kata ni nak. Pergi satu orang dia bini dua. Bini muda atau bini tua pergi jumpa tok pomo. Nak jumpa tok pomo takut siri, pergi jumpa tok ayah. Ustaz. Dia pergi jumpa ustaz. Lalu dia kata gini, dia kata gini. Ustaz, tak boleh ke ajak suami saya dulu tu baik. Tapi semenjak dia kahwin dengan yang tu, pak balik rumah. Tak boleh ke ustaz tulu ejak? Dia kata dia ejak. Berbagai berbagai perkataan yang bawa maksud supaya untuk erik orang terbalik pun. Itu adalah sahih. Awak subuh dia sahih orang itu. Tak boleh ke ustaz? Semaya ajak ke? Semaya ajak ke? Boleh jalan suami saya ni, Allah. Sejak dia kahwin ni, ha. Berpakai lah nak. Kalau sekarang saya nak jalan. Nah, jadi jadi benda-benda gini, benda-benda gini ada diberitahu masa pergi jumpa bomo atau jumpa ustaz-ustaz. Ustaz pun kata tak apalah kita biasanya, insyaAllah lah, biasanya selesai dah. Ada orang dia sendiri, dia beritahu orang ni, yang pernah main jumpa dengan dia. Kita tengok kereta yang keluar tadi, ha, tu pun kita sama lah. Tali perkara lah, tali perkara. Dia kata gitu kan? Ha. Yang tu, yang keluar tadi. Oh tu Mak Datin tu. Jumpa tu. InsyaAllah lah, saya tak ada kuasa apa, dia kata. Oh, cakap beralu kau main. Tu sihir dia tu. Jadi saya nak beritahu kepada awak. Awak ni ingat dia bomo, ya? Kan? Orang ni ingat benda ni bomo biasa gitu, ya? Lepas tu, ustaz tu ke, atau ayah tu ke, atau putu bomo tu kata, nama dia apa? Nama. Kita katalah nama Abdul Rahman, mak dia nama apa? Rukiyah. Oh, tak ada apa-apa, malah kalah dia kata, hey, Abdul Rahman bin Rukiyah. Ha, tu panggil. Panggil seru tu ialah syirik pada Allah. Dia syarat untuk sahih ni, ialah kena syirik ke Tuhan. Syarat dia. Siapa dia ajar, dia setel ajar. Pun ayat Quran je. Nah, itu satu jenis. Tulis ke tak? Tak boleh, tak apa ingat kan? Ingat. Iaitu apa saja ayat Quran yang digunakan dengan panggil.
panggil. Si anu be si anu. Panggil itu tak semestinya panggil, fokus pun tak fokus apa ya. Pas tu hai tahu belakang ni, kau tahu dah hati kan. Innahu alimun bidzati sudur. Satu lagi jenis sihir dia juga ialah ayat Quran tu dia pergi tambah. Dia tambah. Ataupun dia tunggalanggakan ayat Quran. Atau dia campur ayat Quran tu. Ayat Quran ayat ni sekerak, ayat ni sekerak, ayat ni sekerak, ayat ni sekerak, ayat ni. Campur sekali. Nah, ayat ni, ayat Quran ni, ayat tu ayat panjang. Dia pun ambil ayat tu sekerak. Ambil ayat lain sekerak. Campur. Ambil ayat lain sekerak. Ambil ayat lain sekerak. Campur jadi satu ayat lain. Kemudian baca pada orang itu. Sehir juga. Atau sehir-sehirnya ialah dia sebut perkataan-perkataan yang tak tahu makna. Kafa ya'iso hami. Ada kan? Wirik-wirik dan hami ni dia baca hami tujuh kali baca. Hami. Hami. Itu tarikat. Itu tarikat. Ni suruh hami ni. Hami. Hami. Kira hami tak tahu makna kan? Kafa ya'iso. Atau wirik-wirik ni. Dia sebut gini. Ada cuba tak ayat wirik ni? Ada lah. Kalau amam dah tobat lah. Tobat apa-apa lah. Lagi selain pada tu, selain daripada tu yang mudah sekali. Itu ayat Quran dicampur dengan ditunggal langgar ayat Quran. Ayat Quran campur. Satu lagi, ayat Quran tu dia tambah perkataan Melayu dalam tu. Ayat Quran ditambah kata Melayu. Ataupun ayat Quran yang dibaca celah tu fokus. Celah tu fokus pada orang itu. Sebut nama. Ataupun ayat Quran yang dibaca betul ayat semua sekali, dia buat tawasul depan-depan. Depan tu tawasul. Ataupun dia baca ayat Quran semua sekali okey lah ke, tak ada tawasul apa. Last kali dia pun panggil, hei si anu be si anu. Jumpa belakang ni, seru-seru belakang. Berbagai-bagai versi. Biasanya dia bisa daripada Nabi Muhammad, Assalamualaikum ya Rasulullah, Rijal Allah. Rijal Allah ni lelaki Allah. Lelaki Allah. Rijal Allah. Rijal Allah, lelaki rai. Icing, cik. Lelaki rai. Rijal Allah. Icing. Lelaki yang rai. Apa dia? Icing. Angin jin lah tu. Lepas tu sebut nama. Saya ambil ada kode lah pun dah tak kira. Buat dah betul. Jadi dia talbis. Dia capur yang ori yang betul pun capur. Yang syirik pun capur sekali. Dia panggil talbis. Setiap syirik yang buat ni, seko jin baru. Seko setel baru. Setiap syirik buat. Setiap bina orang buat, satu seko setel. Sehir ni belajar apa syirik, ngajar apa syirik, suruh apa syirik, suruh. Jadi yang perempuan ke yang suami itu ada suruh ke? Ada amal ke sehir ni? Tidak. Dia suruh. Itulah lah ustaz. Ini isteri saya ni gini-gini. Itulah ustaz suami saya ni gini-gini. Itulah lah ustaz saya ni nak kahwin orang ni. Itulah lah ustaz saya nak kahwin dengan orang ni. Patut adalah macam-macam lah minyak. Kalau kita kata minyak, lampu ada macam-macam. Minyak pula minyak jerua dia panggil. Ambil siapa dia panggil ni? Ambil dengan orang asli tu. No. Ambil dengan orang asli, minyak. Minyak otak pomda tau. Lepas tu di Kelantan sana minyak dagu tu. Minyak dagu, orang mati kena bunuh. Allah. Allah. Tapi yang paling keliru sekalinya ialah silap suruh. Silap suruh nasrah berapa sakti tu. Terus saya berapa tu. Kan dia hak, kan dia hop. Rebuh orang tu kan. Tu sihir tu. Ada majlis pertama larang tak? Ada keluar fatwa tak? Larang tu satu hal. Ya, fatwa eh. Tak tahu nama-nama ni jadi kebenaran. Allah. Macam mana nak buat? Sekarang ni kita selamat kita, anak-anak kita daripada ngaku dulu lah.
sama ulang takut anda sama kita anak isteri kita itu, dan kalau kita ada buat tobat nah nah mana jadi yang cabut kere apa semua kere gegar tak kira lah tak kira lah makin keramak guru tu makin ramai nak murid oh okey lah. Hmm. Ya, kereta tu tembok tupai. Oh, dia tembok tupai. Jadi kita setiap hari tak payah kalau ada hukum ni lah, ada pergi jihad esok eh. Tak payah pakai enablah dia. Ah, oh, tu lah. Yang tu hidup anda pergi Gaza tu. Oh, waktu pergi Gaza. Ataupun pergi ke Syria. Ah, ke Syria. Ah, oh, ataupun Iraq. Tak ada takut buat ni lah. Nampak tak ni? Nah, benda ni nampak kecil tetapi inilah menyeluruh umat Islam Malaysia. Masalah besarnya, yang tak amal tu tak tahu benda ni salah. Dia tak amal dah tak apalah, tapi tak tahu benda ni salah. Bermakna besok tidak akan ajar kepada anda bahawa ni syirik ketua. Ya heranya ustaz ni baru balik Mesir lah macam-macam. Boleh hejar ni. Bila ustaz boleh hejar ni. Suami saya ni semenjak kahwin ni tak balik-balik ni. Saya tak boleh hejar ni lah. Tuhan sajalah kita ikhtiar je lah. Oh, bahasa je lah. Tak benda sehidah nak buat. Ya herannya saya ni ada Maulana buat dah. Maulana. Belajar tafsir Raya Ngadi di Kelantan sana. Dulu belajar? Oh, dua belajar. Dia ya ada satu masalah lagi. Belajar dulu, akidah tu pula betul. Kalau dia boleh scan jin apa semua tu, dia buat jin dah. Nah, baik kita sambung ni. Cukup dah urai ni. Urai banyak-banyak pun tak ada masalah dah ni. Illa bi'idnillah. Mereka dengan izin Allah. Jadi mukjizat tu dengan izin Allah. Tengok ni, ayat Quran yang sedikit aja, tapi huraian cerita tu banyak. Dan benda ni adalah dua perkara lain ni. Dua perkara lain. Lepas tu, perkara yang ketiga, fa idza jaa amrullah, maka apabila datang keputusan Allah, iaitu azab Allah. Nah, kepada mereka-mereka yang buat sihir tadi lah macam-macam lah. Qudiya bil haqq. Nescaya dizahirkan keputusan dengan sebenar-benarnya, iaitu dia buat keputusan dengan benar, iaitu dia ni akan Tuhan berbulan dengan aku. Wa khasirahuna hunalikal mubtilun. Maka disitulah zahirnya kerugian orang-orang daripada golongan batil. Mubtilun golongan batin. Ya saya harapnya orang Singapura tu tak pergi tu kau berbuah binu. Ya Allah. Oh. Mari di Malaysia jadi okey. Eh sini tengah jalan nak pergi ke lepas pada Malaysia. Lepas pada pergi ke Kati tu. Antara JBJ ke Kati tu, sini ke makam apa? Tu apa? Makam Tok Sengong. Dia makam. Makam Tok apa? Sebab saya tak pergi tak ingat. Tok Ibu. Tu pun jago pun. Oh tu advertise lah tu. Advertise lah tu. Siap ada sembok. Sembok pula nak pergi. Patah sehari. Dua-dua belah. Kita yang tak tahu jadi tahu. Mana siapa-siapa nak pergi menazah boleh tu situ. Untuk straight masuk neraka. Allah. Kita tolong serupa ni. Mana kau kubur belaka? Ulangi dalil ni. Tuhan ulang dalil. Kenapa kita kena sembah Allah Ta'ala, doa pada Allah Ta'ala sahaja? Allahul ladzi ja'ala lakumul an'am. Allah Ta'ala lah zat yang menjadikan untuk kamu binatang-binatang ternak.